Okey guys, kita ada sebiji Z8 yang mana abang nak tunjuk dengan korang customer dapat apa bila hantar motosikal untuk buat kerja top overhaul di 66 speed bike. Pertama sekali kau tengok head dia macam mana rupa babe. Punyalah kemas, handsome. Tu debu-debu pun tak ada, satu kotoran pun tak ada. Kau tengok dia punya exhaust dia berkilat babe. Berkilat, memang kemas, mantap. Camshaft dia pun clean and clear tak ada sebarang debu-debu, tak ada sebarang kekotoran, tak ada minyak. Kau tengok dia punya cam holder bersih. Kau tengok dia punya skru-skru bersih. Semua bersih habis, semua kita dah susun. Kita ukur nanti barang-barang dia yang out of spec kita akan gantikan dengan parts original daripada Kawasaki. Kita tak ada pakai barang-barang aftermarket, tak ada modification yang mengarut. Kau tengok dia punya piston. Kau tengok dia punya piston, satu kotoran degil pun tak ada. Satu kotoran degil pun tak ada. Bersih, jernih baik. Jernih kau tengok. Tak nak cakap lah. Inilah cara kami buat kerja di 66 speed bike.